Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fikri Basman. Hari ini saya akan tunjukkan tutorial bagaimana kita nak buat game beach run, ataupun nama spesifiknya endless running lah. Contoh game yang kita boleh famous yang kita boleh ambil contoh adalah macam Subway Surfer, Temple Run, macam tu lah. Jadi mula-mula sekali kita perlu buka Tenet lah. Jadi dalam Tenet ni kita akan login dan register. So kalau kita tak ada account lagi, kita kena register. Jadi kita login je lah. Macam saya sekarang, saya dah ada account, so saya just perlu login. Okay, so once dah login, kita perlu buat add game. So bila kita add game ni, dalam add game ni kita perlu masukkan perkara-perkara yang diperlukan lah, seperti detail-detail yang diperlukan. Seperti yang pertama sekali adalah nama, lepas tu description tentang game yang kita nak masukkan tu, dan seterusnya kita kena set aktif lah, and then submit. Nanti kita akan keluar satu file beach run ni dalam Tenet game. So macam yang saya dah create ni adalah beach run, jadi kita boleh view lah. So kita pergi view dulu jadi view ni dia akan keluar macam detail-detail yang kita isi tadi kan, beach run. Macam description isi adalah endless running beach, dan status aktif ni adalah tarikh created dia 17/4. Okay, so to view. So sekarang kita pergi edit. Dia dah edit, kita ada dua benda yang kita perlu set up. Pertama sekali adalah matrix, dan yang kedua adalah leaderboards. So untuk matrix, kita tekan view dan kita perlu add matrix. So bila kita add matrix, contoh dalam game beach run yang kita lakukan ni, yang saya telah buat, saya menggunakan point. Sebab dalam game yang saya buat ni, saya menggunakan collectible ataupun bahan yang boleh dikutip lah dalam game. Macam dalam game saya ni, saya gunakan shilling warna biru saya gunakan blue coins. So kita set point, set metric ID dia. Metric ID ni semua kita kena letak sendiri, and then kita submit. Okay, so bila kita dah submit, contoh yang keluar macam ni. Jadi saya letak metric ID adalah beach run score, metric name scores, lepas tu description dia score lari lah. Sebab masa tu saya ingat nak buat dia lari, tapi tak jadi. Saya buat dia kutip duit, lari point lah. Okay, so kita pergi balik ke dashboard dan kita pergi ke leaderboards. So dalam leaderboards ni, once kita add leaderboard, dia sama je apa perkara yang diperlukan. Jadi macam base matrix ni, tadi kita dah buat matrix kan, beach run score. So dia akan keluar lah dekat sini. Dia keluar kat sini. Selepas dia dah keluar dekat sini, kita tekan dan select. And then yang perkara-perkara seterusnya ni kita kena isi lah. Then once kita dah submit, okay, so once kita dah submit, kita akan ada beach run punya ni lah, database. Leaderboard, so ID dia adalah beach run rank, leaderboard name dia adalah beach run rank juga, dan ni adalah score of endless running game. Okay, so sekarang kita tekan report. Dalam report ni adalah tempat di mana kita boleh view player-player punya score dan player punya tempat. Okay, so dan player punya kedudukan lah semasa leaderboard lah. So kita dah buat yang tadi kan. Jadi kita view all players. Okay, ini adalah player-player yang saya dah isi lah. Nato, Boyak, Fikri saya sendiri try. Okay, ni memang ni semua saya yang buat dan saya isikan. Jadi kita nak buat benda ni kat mana? So saya menggunakan platform ataupun engine ni adalah daripada Unity. Jadi saya menggunakan Unity untuk membuat game ni. Jadi kita ada 3 scene yang saya apply. Pertama sekali saya perlu develop sample scene, which is ni lah game game. Jadi saya tekan boy, korang boleh nampak ni adalah game saya. So asset-asset ni saya dapatkan daripada Mixamo, iaitu 3D model punya website, di mana dia free. Korang boleh download ataupun korang boleh tengok dekat description video. Okay, untuk yang tracks ni semua saya menggunakan asset daripada Unity Asset Store. Jadi macam ni saya buat. Alright, dalam setiap scenes kita akan ada GM ataupun kita panggil dia game manager lah. Jadi dalam setiap game manager ni, okay, apa itu game manager? Game manager ni dia akan hold segala keperluan atau materials yang kita perlu masukkan. So macam sekarang ni, untuk kita randomize kedudukan duit, kedudukan pokok, papan yang tinggi atau papan yang rendah. Macam kita ni papan ni maksud dia papan yang tinggi, papan yang tinggi lah. Papan ni pula maksud dia papan yang rendah. So kita ada 3 obstacle, pokok, papan dan juga papan yang tinggi, iaitu papan. Jadi kita ada coins juga dekat dalam ni.
Macam korang boleh tengok, saya menggunakan silinder Jadi asset dia duduk dalam ni. Saya buat dalam prefab, saya satukan semua sekali dalam ni. So kita ada ni lah, macam korang boleh tengok, papat, pokok dan juga silinder. So ni semua adalah dia punya prefabs. Okay, so macam kita tekan buy Buy ni cara dia, sebab saya menggunakan coins, so dia memerlukan collider untuk kutip duit tu. Jadi once kita dah import box collider kepada buy ni, kita perlu tekan is trigger. Okay, tapi yang pentingnya macam yang sebelum ni saya dah develop running dude punya script, di mana dalam running dude ni kita includeskan bila dia langgar game ni. Okay, saya akan buka running dude dulu Okay, dalam running dude ni kita akan ada coding yang ni. Okay, so on trigger set ni obstacle aduh, maknanya bila saya run game tu, bila dia langgar, dia akan keluar aduh dekat dalam konsol. Jadi ini menandakan ada berlakunya collision lah dekat situ. So dekat sini macam korang boleh tengok, total blue coin, game flow, total coin. So yang ni yang dia kira lah, dia kira duit tu ke semua. Jadi time game over .set active ni true, dia akan keluar satu interface iaitu game over. Jadi bila keluar sistem game over, okay, saya tunjukkan. Ini adalah interface yang akan keluar once kita dah langgar obstacle. Alright, so see your score. Saya telah menggunakan on click sebab ini adalah button, so dia akan pergi ke leaderboard. Okay, so kita pergi ke leaderboard sekarang ni. Okay, so sekarang kita dekat interface leaderboard. So dekat leaderboard ni saya telah apply button play again, dan juga saya menggunakan scroll view untuk display skor-skor yang telah player dapat daripada bermain game ni lah. Jadi dalam scroll view ni kita ada viewport, di mana content dia adalah number, runner name dan juga runner score. Right. So dalam content ni pula saya telah apply 3 jenis teks untuk runner data, iaitu number, runner name dan juga runner score. Alright. So viewport ni dia menyediakan satu platform untuk display data tu jadi cantik lah, tersusun. Right. So untuk dalam GM je pula saya menggunakan API system. Okay, di sini datangnya fungsi di mana kita dapat connect. Okay, kita macam saya akan tunjukkan sekarang, iaitu coding API system. Jadi di sini macam korang tengok tadi, macam saya dah tunjuk, kita ada token kan dalam Tenet. Alright, kita pergi balik dekat home, kita pergi balik dekat edit, tricks. Alright, so dekat home kita ada dekat game detail kita ada game token kan. So dekat sini kita perlu copy game token ni dan masukkan ke dalam script API system. Dan leaderboard pula, yang macam tadi yang saya tunjukkan dalam leaderboard, kita perlu tekan edit, tekan leaderboard, tekan visual run, dan juga kita ambil dia punya leaderboard ID. So kalau korang tersilap Revel kat sini dia akan jadi masalah lah nanti untuk connection tu. Alright, so kita dah settle GM manager untuk leaderboard. So sekarang saya akan pergi ke scene kepada register lah. So untuk register ni pula kita ada general manager. Saya menggunakan enter text. Okay, so dekat sini enter text ni tujuannya adalah untuk kita receive input daripada player, daripada gamer, untuk register nama mereka. So saya menggunakan input field lah dekat dalam ni and then saya menggunakan button start game. Right, button start game saya dah integrate untuk membawa dia kepada scene ni lah, run lah. Dia save runner name and then dia pergi ke scene sample scene untuk mulakan permainan. Alright, so dalam GM API kita gunakan. Kenapa API? Sebab kita register nama player kan dekat dalam ni. Jadi kita akan
kita akan inputkan player punya nama, and then dia akan terus salurkan kepada Tenenet. Dari situ dia berlakunya registration, pendaftaran, dan dia akan record dalam Tenenet lah, iaitu dalam leaderboard, dalam leaderboard pula, dalam report. Alright. Okay, so sekarang saya akan tunjukkan play games ni. Saya akan tunjukkan apa yang telah dilakukan. Alright, so kita tekan play game. So saya perlu runkan register ni sebab register ni adalah main interface untuk game ni, di mana player akan, once dia tekan start game je, inilah interface pertama yang dia akan jumpa. So page run, game by Figma-N dan powered by Tenenet. Kenapa powered by Tenenet? Sebab database dia kita gunakan daripada Tenenet lah untuk leaderboard. Kita tak nama Senyum. Okay, so Senyum. Okay, kita tekan start game kan, kita terus play. So macam korang nampak runner name ni, runner name Senyum, dia display dan juga blue coins. Okay, so jadi untuk control saya menggunakan button AD dan juga space bar. Alright. So korang boleh nampak lah game ni kan. So kepala dia besar sangat dan terlanggar pokok. So Senyum, kita dapat 1 point kan. So once kita see your score, dia akan recordkan dalam ni. So kita berada di kedudukan kelima sekarang ni. So untuk proofkan yang connection ni berjaya, kita buka Tenenet. Okay, sekarang tak ada, saya akan refresh. Korang boleh nampak Senyum ada dekat sini. Ni membuktikan dia dah register lah dalam ni, dan dia record lah. Ni adalah skor dia. Skor dia tadi 1. Previous score 0 sebab dia baru first game lah, and then skor dia pun 1. So untuk dalam game kita ada displaykan runner name dan juga blue coins collected kan, yang macam korang nampak ni mas kat atas ni. So bawah ni adalah saja je untuk reference susunan kedudukan dia semasa gameplay tadi. Macam tadi kita dah gunakan perkataan Senyum, so dia akan automatically display lah dengan Senyum sebab dia tak detect. So kenapa dia tak detect? Sebab dalam ni kita dah assign runner name je yang dia akan gunakan, dan perkataan yang belakang tu dia akan automatically replace dengan player preference string runner name. Kita call runner name ni daripada apa yang kita dah inputkan sebentar tadi, iaitu Senyum. And then blue coins collected ni adalah collectible yang kita telah berjaya kutip, iaitu total coin biru lah. And then dia display total coin. So saya menggunakan text. Jadi ni penting untuk dalam update supaya, dan juga make sure benda ni tally. Kalau tak, dia tak detect dan tak display dengan betul lah. Alright. So itu sahaja daripada saya untuk tutorial kali ini. So korang kalau ada sebarang soalan ke pertanyaan yang tak tahu ataupun nak tahu lebih lanjut atau lebih detail, korang boleh komen dekat bawah dan saya akan jawab. InsyaAllah saya akan tolong. Alright, thank you very much guys. Assalamualaikum. Good day. Bye bye.